Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum mawala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du. Tuan-tuan dan puan-puan dimulakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, syukur setinggi-tinggi kehadrat Allah taala kita rafa'kan di atas limpah kurnianya, taufik dan hidayahnya. Kita masih diberikan nikmat yang begitu banyak tak terhingga sekiranya kita nak menghitungnya, dan Allah rezekikan kita malam ini sambung lagi pengajian kitab Aqidah Ahli Sunnah wal Jamaah, dan kita masih dalam tajuk membentuk diri manusia di dunia dan di akhirat. Sambungan hubungan dengan Allah, ya, hubungan dengan Allah dan hubungan sesama manusia. Qala mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Hubungan manusia sesama manusia dalam agama yang telah diikat oleh aqidah dan tauhid akan menimbulkan semangat kerjasama, ya, mereka yang memperjuangkan hak agamanya dan kesuciannya dengan mengorbankan harta benda dan jiwa raga mereka kerana didukung dan didorong oleh keimanan kepada Allah dan Rasulnya. Inilah, ya, hikmah berakidah, ya, dan hikmah beragama dengan agama yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan akidah yang sahihah, dengan kesatuan i'tiqad, beriman kepada Allah, mengesakan Allah taala, ya, sekalipun berbeza keturunan, sekalipun berbeza warna kulit, tapi semangat kerjasama dalam memperjuangkan agama itu dapat terbina kerana ia didorong oleh keimanan kepada Allah dan Rasulnya. Inilah yang diperjuangkan oleh para alim ulama terdahulu, ya. Dan itulah juga yang diusahakan oleh junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila diperkukuhkan akidahnya, walau berbeza suku, walau berbeza keturunan, namanya Islam, Tuhan yang satu, Rasul yang sama, agama yang sama, walaupun 313 orang mampu menewaskan ribuan atau 1000 tentera musuh. Dan begitulah seterusnya, ya, yang asalnya bangsa Arab tidak terkenal dengan akidah yang jelas, ya, beriman kepada Allah dan Rasulnya, beragama dengan agama Islam, kesatuan mereka sangat kukuh dan sangat ampuh sehingga menggegarkan dua empire Rom dan Parsi. Ini yang sangat ditakuti, ya, dan dicemburui oleh Yahudi Nasara khususnya. Maka oleh sebab itu, ya, diciptakanlah izm atau ideologi atau fahaman-fahaman, kepercayaan-kepercayaan yang songsang tapi mirip-mirip Islamik, tapi mirip-mirip Islam. Ya, timbullah apa disebut contohnya, Islam liberal, contoh kan, liberalism lah, secularism,
apalagi masukkan pluralism, apalagi lah, kepercayaan seolah apa yang mirip-mirip kepada rasionalism, semuanya main cocokkan akal ataupun kesesuaian akal logik semata-mata. Sehingga bila masuk dan diterima pakai oleh umat Islam, maka dia berbeza dengan umat Islam yang lain yang betul-betul i'tiqad dan akidahnya sahihah, betul, dan kepercayaan dan pemahaman agamanya yang jelas. Tujuannya apa? Tujuannya untuk memecah belahkan umat Islam. Dengan itu bila berpecah, lemahlah umat Islam. Tidak ada kesatuan dan hilang perpaduan. Sekalipun di atas namakan perpaduan, usaha apa pun yang dijalankan, tapi kalau tidak berlandaskan akidah yang jelas, syariah Islam yang betul, maka dia tetap akan mengorak-arikkan kesatuan dan perpaduan ummah. Kerana tidak ada kesatuan yang pernah terbina yang kukuh seperti mana apa yang telah diusahakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kita kena jaga-jaga. Kita jangan hanya tertumpu kepada soal ibadah ritual saja, solat, puasa, haji, umroh, nikah, kahwin semata-mata. Jangan. Kerana bahayanya apa? Solat jemaahnya sama satu saf. Nikah kahwinnya sama. Rukun-rukunnya sama. Kan? Haji umrah sama. Tapi bila masuk, contoh tak payah susah-susah, liberal aja. Masuk Islam liberal. Dia sudah kepercayaan kecenderungannya dia santun kepada orang-orang kafir. Kadang-kadang satu perkara, satu bab, dia bahasanya, pertuturannya itu seolah-olah cenderung kepada memihak kepada orang kafir dan merugikan orang Islam dan merosakkan pemahaman tentang Islam. Kan? Itu bahayanya. Sebab itu negeri Selangor tegas. Islam liberal adalah pahaman yang sesat dan terkeluar daripada akidah ahli sunnah wal jamaah, dan wajib bertaubat sesiapa yang berfahaman demikian. Jadi tuan-tuan, hati-hati. Kalau memilih pemimpin, jangan sampai ada yang berfahaman sesat liberal ini. Kalau ini di atas memimpin umat Islam, habis, akan merosakkan pemahaman Islam secara umum dan menambahkan kejahilan orang-orang Islam yang baru nak mendekat dan memahami Islam. Jangan main-main lu. Walaupun safnya sama, walaupun masjidnya sama, kiblat yang sama, tapi akidahnya sudah terjebak dengan liberal, sesat. Jaga-jaga. Fatwa negeri Selangor dah keluar. Bulan Ramadan sebelum ini sudah ada satu sesi khutbah menyentuh tentang itu, kan? Jadi kalau soal perbezaan mazhab fiqh tak ada masalah. Ini dia mazhab Maliki, tak ada masalah. Dia tak keluar daripada Islam, mazhab Islam, sebab mereka itu semua ulama salaf, kan? Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Syafi'i, Imam Hambali, itu semua ulama salaf, tak ada masalah. Tak ada masalah. Tapi kalau dalam bab i'tiqad dan kepercayaan, apatah lagi sudah difatwakan, itu jangan main-main, tuan-tuan. Rusak nanti.
Coldplay nak datang. Okey, no problem, ahlan wa sahlan. Marhaban, marhaban. Dalam bahasa Arabnya lah. Dalam bahasa Inggrisnya tuan-tuan cari sendiri. Kan. Kalau orang yang punya jiwa Islam yang kukuh, akidah yang mantap, takkan rela menjemput atau membiarkan racun datang. Tuan-tuan kalau ngebon apa? Buat kebun lah, tanam cili, tanam cili. Tuan-tuan nak biarkan kebun tuan-tuan semak je. Bermodal lo, sanggup keluar modal, beli baja, beli racun, diracun, wabeh rumput diracun. Supaya apa? Supaya hasil tanamannya menjadi dan mengeluarkan hasil yang seperti yang kita harapkan. Begitulah tuan-tuan. Kita nak menjaga, bukan nak menjaga cili, kita nak menjaga generasi umat Islam yang akan menyambung perjuangan kita. Masa akan datang nanti, kalau kita tak jaga parasit-parasit ataupun perosak-perosak agama dan akidah, kita tak jaga, kita bagilah ubat apa sekalipun, ibarat tuan-tuan, bajalah baju yang paling mahal, baju yang paling wampuh, tapi kalau rumput-rumput suket-suketnya tak diracun, parasit-parasit serangga-serangganya tak diracun, apa akan jadi tuan-tuan? Barangkali rumputnya lebih gemuk subur berbanding cili yang tuan-tuan tanam. Gitu. Itulah yang dikhawatirkan kalau tak dijaga umat ini. Ya Islam, tapi rohnya kering, akidahnya kecut, akhlaknya kucar kacir, caca merba. Tinggallah Islam, Islam hanya nama. Bila Islam tinggal hanya nama, apa yang nak dibanggakan? Walaupun keris taming sari di tangan, tapi kalau hati itu sudah murah, mudah dibeli dan dijual, habis. Orang tak takut dengan keris taming sari ni, tak takut, tak heran. Kenapa? Dah tahu dah. Kau tunjuk, bagi sikit 5 kupang, masukkan dalam sarung lagi. Tak jadi. Jadi itu tuan-tuan. Sebab itu hubungan sesama manusia, secara umum, sesama Islam khasnya ini, kalau landasannya itu tauhid yang jelas dan agama yang betul, insya-Allah akan mendorong mereka ini, semua umat Islam, bersungguh-sungguh mempertahankan syiar agama Allah, mempertahankan umat Islam, mempertahankan agama Islam, mempertahankan apa saja simbol-simbol dalam Islam itu. Firman Allah Ta'ala, innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus shadiqun. Surah Al-Hujurat ayat 15. Sesungguhnya orang-orang yang sebenar-benarnya beriman hanyalah orang-orang yang percaya kepada Allah, yakni beriman kepada Allah dan Rasulnya, Rasulullah. Kemudian setelah beriman kepada Allah dan Rasulnya, mereka terus percaya dengan tidak ragu-ragu lagi. Tak ada ragu dah. Beriman kepada Allah dan Rasulnya, apa yang dibawa, apa yang datang daripada Allah dan Rasulnya, tidak sedikit pun ragu, tak takut rugi, tak takut bankrupt, tak takut lemah, tak takut apa, tak. Makin kuat. Begitu. Kemudian serta mereka berjuang dengan harta benda dan jiwa raga mereka pada jalan Allah. Ini bila yang disebutkan wa idza stunfirtum fanfiru, bila kamu diperintah atau diarahkan berjuang, maka hendaklah kau semua pergi berjuang. Orang Islam tak ada teragak-agak.
nanti macam mana ya kambing bandot aku kat kandang itu. Nanti macam mana ya kebun aku, nanti macam mana bini aku baru kahwin tu. Tak ada. Macam Hanzalah tengok, baru nikah, belum sempat mandi junub lagi. Tengok, bila datang seruan jihad, keluar dia. Taunya apa? Taunya Rasulullah melihat para malaikat berduyun-duyun memandikan jenayah Hanzalah. Rupa-rupanya Hanzalah ini dia belum sempat mandi junub lagi, baru nikah malam pertama bersama dengan isteri. Malam tu juga ada perintah jihad. Dia berjihad dengan hartanya, dengan jiwa dan raganya. Dia tak ingat dah isteri. Kalau kita macam tuan-tuan, jangan kita, saya tu tuan-tuan. Aja ngomong gede. Ostate kaya ngopo? Jajale. Cuba macam mana? Belum tentu tuan-tuan. Alah, kan? Lagi-lagi, alah bang, nantilah dulu bang, kau orang lain ada. Ya, wah contoh. Itu keimanan yang tiada tolok tandingan. Para sahabat begitu mantap sekali, begitu kuat sekali, kukuh sekali. Jihad mereka, bila ada seruan jihad, mereka akan fikir, ini perintah Allah, ini perintah Rasulullah. Tidak ada perintah yang lebih besar daripada ini. Yang lain tu kecil, terus sanggup korban jiwa dan raga, harta benda. Yang tak ada harta benda, jiwa raga. Yang ada harta benda dengan harta benda. Sebab itu orang-orang Islam, para sahabat ridwanullah alaihim dahulunya, tuan-tuan, mereka bukan semua cikai-cikai, bukan tuan-tuan. Mereka kaya-kaya, cuma dia tak macam orang kita sebahagiannya kaya sikit dah tunjuk-tunjuk. Dah tunjuk sana tunjuk sini, kan? Nak makan pun cari yang jauh-jauh, kerincing-kerincing. Tunjuk, kan? Tunjuk duit banyak, kan? Buat konten dalam TikTok ke Facebook, tayanglah, tunjuk kekayaan dia kaya. Ada. Para sahabat dulu tidak begitu. Tahu-tahu bila nak jihad aja, sebahagian sahabatnya 100 ekor kuda perang. Siapa yang tak ada kuda, naik, pakai kuda ni. Mereka dengan kekayaan itu, bila ada seruan jihad, mereka akan laburkan. Sekalipun tidak nampak pulangan. Kalau labur ada dividennya, ASB, unit trust dan sebagainya, kan? Saham sana, saham sini. Begitu labur ada pulangannya. Tapi ini labur, kadang-kadang tak ada pulangan. Risiko kuda yang besar-besar, yang gagah-gagah, terbunuh, mati, kena tetak dengan musuh, kan? Itu risikonya, kena panah, kena lembing, itu risiko. Padahal kos pengurusannya itu mahal. Mahal tuan-tuan. Kan? Tapi itulah, bila akidahnya, agamanya betul-betul dipegang kukuh, maka kerana jihad fi sabilillah disanggup korban. Cuma dalam konteks peperangan itulah dia. Tapi kalau dalam konteks umum, jihad ilmu, kan? Anak belajar ilmu agama, anak belajar ni, tuan-tuan sebagai ayah, kerjanya ditingkatkan. Contoh, buat part time, buat overtime, apalagi time. Untuk apa? Untuk menampung kos perbelanjaan anak yang belajar di sekian tempat. Kan? Contoh. Jadi ayah yang kerja sungguh-sungguh ini, dia sebenarnya berjihad fi sabilillah. Dia membelanjakan harta yang dia cari, sepatutnya dia boleh untuk enjoy. Ayah tadi tu enjoy, kan?
Dia nak bersenang-senang dengan wang pencariannya untuk medang setiap hari. Ya, teh tarik halia. Itu saya lah tuan-tuan. Halia tak tinggal. Kopi okau halia. Contoh kan. Tapi ya, mujahadah kerana anak belajar, dia bekerja sungguh-sungguh, wang pendapatan hasil dari pekerjaan tadi banyak digunakan menyara keperluan anaknya yang sedang sekolah, yurannya, kan. Biasanya sekolah-sekolah agama kalau di pondok-pondok, pesantren-pesantren, dia tak ada beasiswa tuan-tuan. Ya, lagi-lagi sekolah agama swasta, ya, tak ada yang, jaranglah yang percuma. Biasanya berbayar tuan-tuan, ya, sebab ya, mereka tidak ada tajaan ataupun peruntukan khusus, tak ada kan. Jadi yuran tu ada yang sampai 500, 600, ada yang 700, ya. Ada sekolah Cina swasta lagi mahal, ya. Bulanannya aja berapa? 1,500 bulanannya. Kan? Deposit yuran masuk aja 10,000. Tu, kan? Baik. Jadi itu contoh untuk belajar. Jadi maknanya apa? Dia sudah bermujahadah. Jadi tuan-tuan kalau melihat saudara sahabat-sahabat kita kerja kok makin kentang. Sepatutnya makin kentang ni makin kuat. Sepatutnya dah macam ni, kita kena relax lah. Apa lagi? Dunia. Dia tak tahu tuan-tuan. Perjuangan seorang ayah memastikan, ya, perbelanjaan anak-anak yang sedang belajar itu tak terjejas dan tak terganggu. Ya, mereka membayangkan dan menginginkan melihat anaknya berjaya suatu masa nanti. Mereka mengimpikan kalaulah andai kata ayahnya pergi dahulu, anaknya inilah yang akan mengimami solat jenazahnya, yang akan menguruskan, ya, daripada A to Z sampailah dikebumikan. Karena ilmu yang dipelajari adalah ilmu agama yang sangat bermanfaat. Rugilah kalau menyekolahkan anaknya, ya, ataupun anak yang belajar sehingga ketika ayahnya meninggal atau ibunya meninggal, ya, tak tahu nak buat apa-apa, melainkan di bawah rumah rokokan, yang ke atas tu pak imamnya sibuk-sibuk. Yang paling malang, satu untuk engkau, satu untuk aku, dua untuk engkau, dua untuk aku. Ya, ini ada tuan-tuan, ya, depan mata saya, bapaknya belum meninggal lagi, baru dekat ICU loh. Ya, di sini sudah berkira-kira tanah bapak dekat hospital Sungai Buloh. Ini kisah benar. Itu bapak belum meninggal. Kalau sudah meninggal, wallahu a'lam. Sebab itu tuan-tuan, ini saya ambil kesempatan, yang ada harta tuan-tuan, kita tuan-tuan orang laki-laki ni sementara masih hidup jangan sampai tak ada wakaf langsung tuan-tuan. Jangan sampai tak ada kita buat sedekah wakaf amal jariah. Kerana kita tak tahu besok selepas kita mati, adakah anak-anak kita membuatkan wakaf untuk kita. Kita tak tahu. Tapi anak saya sekolah agama, sekolah agama tuan-tuan. Pengalaman saya tuan-tuan, Azhari, balik Azhar tuan-tuan. Balik Azhar. Wakaf bapaknya itu diminta. Kerana apa? Gara-gara ke dalam geran masih tanah bapaknya. Apa jaminan tuan-tuan? Ini persiapan kita. Ya, yang pertama, kena ada, jangan sampai tak ada. Wakaf tak sikit banyak, tak banyak sikit, kena ada. Kerana pahala akan mengalir sampai hari kiamat. Yang kedua, pastikan wasiat kena ada. Ya, bagi tahu isteri tercinta yang ini harta simpanan abang di bank Switzerland ada 3.5 juta ini. Ingat, 1/3 daripada ini adalah wakaf untuk sekian. Jangan diusik. Buat. Kerana wasiat tak boleh lebih 1/3.
Tak boleh lebih 1/3. Ya. Dan siapa yang sedang kerja, tuan-tuan, khususnya yang laki-laki, ya, jadikan itu sebagai matlamat. Ya Allah, aku kerja sungguh-sungguh. Lek cara Jawa ni kuwenteng menteng kerjananku ki, ya Allah. Aku kumpulkan duit nanti, ya Allah, 1/3-nya akan kuwakafkan. Sekian. Kalau aku banyak kumpul 1/3 itu jumlah daripada 1/3, pastinya banyak. Cukup ya untuk belanja aku di alam barzah, menunggu di hari akhirat kiamat besok. Gitu. Jadi orientasinya apa? Orientasinya wakaf. Kemudian yang kedua zakat atau salah satu. Jadi orientasinya zakat dan wakaf. Insya Allah kalau kita meninggal besok, ya, kita dah siap-siapkan, ya, simpanan kita. Kita sendiri yang siap-siapkan. Ya, sebab takut, ya, anak-anak kita, ya, tidak melakukan sedekah jariah untuk kita. Bahkan takutnya lagi berebut. Lagi ada. Gitu. Ya. Jadi sementara itu. Oleh sebab itu, jangan kita suka mengata orang yang kerja, tu dunia. Dah, jangan. Ya. Selagi mereka bekerja, matlamannya bukan untuk jolly, enjoy, untuk sesuatu yang haram, semua itu ada pahala, ada ganjaran. Untuk menyara anak-anak belajar, itu jihad itu. Itu jihad fisabilillah. Apatah lagi ada kedua orang tuanya yang sedang udur, perlu pembiayaan rawatan, kos rawatan, ubat yang mahal lah sebagainya. Itu juga jihad fisabilillah. Itu juga jihad fisabilillah. Ataupun ni masjid nak direnovate, ataupun baik pulih atau sebagai seumpamanya lah, ya, dia sanggup, dia kerja ni, untuk sebahagian daripada hasil kerjanya untuk tabung masjid, untuk dia melihat indahnya masjid ni, masya Allah, dia nak supaya masjid ni, ya, tengok macam ini kan. Ini sudah pastinya ada daripada kocek tuan-tuan ni. Tuan-tuan, ini ada daripada sumber kocek tuan-tuan. Subhanallah. Mudah-mudahan, ya, Allah akan beri ganjaran keindahan di surga besok, kenyamanan di surga besok. Karena apa? Mujahadah, jihad tuan-tuan pada jalan Allah. Tu ada satu kisah orang tu, tapi bukan di sini, di negeri jiran. Orang tua, dia jualan apa tuan-tuan? Macam makanan-makanan. Kadang-kadang dapat, kalau duit kita dalam 20 ringgit gitu kan, dia dalam 100 ribu tu dah kadang 100 ribu, kadang 70 ribu. Mesti dalam pendapatan tu dia bagi 3. Bagi 3. Yang satu bahagian tu untuk masjid. Subhanallah. Ya, simpanan enggak ada. Simpanan ya ini. Masya Allah tuan-tuan. Simpanannya itu. Yang satu lagi untuk anak sekolah, yang satu lagi untuk belanja dapur. Jadi apa sahaja, ya, perintah agama, ya, kalau itu memerlukan pembiayaan, kita berusaha untuk, ya, menyalurkannya, itu dikira fi sabilillah. Maka berusaha bersungguh-sungguh itu jihad. Samalah ekonomi kan, ekonomi kita ada jiran-jiran di qaryah masjid kita yang ada projek IKS ataupun company-company kecil, contoh kan. Antara jihadnya membantu mereka yang nak mulakan perniagaan, contoh tak ada modal, dibantu. Itu jihad juga. Ya, jihad. Sehingga kalau semua, ya, keperluan umat Islam itu disediakan, dimiliki oleh usahawan-usahawan muslim, maka orang Islam di Sungai Lang Tengah, Sungai Lang Baru, ya, Sungai Lang Baru ini tak perlu lagi cari jauh-jauh, ya. Nak apa aja keperluan harian ada dijual di sekitar sini. Itu kan sudah satu yang baik itu. Jadi ekonominya bertambah kukuh untuk umat Islam. Jadi bila sebut jihad fi sabilillah ini, jangan hanya tengok perang aja, jangan. Ya, jangan. Itu nanti tengok
Orang asing aja tengok bengis saja. Bila lah nak tiup semboyan ni, cik. Jangan. Menyuapkan satu puluk satu suap ke dalam mulut isteri juga jihad kok. Baik, hubungan manusia sesama manusia dalam mentauhidkan Allah, amalan dan pekerjaan mereka takluk di bawah tadbir Tuhan yang satu, yakni Allah Ta'ala, dan kitab yang satu, yakni Al-Quran, dan Rasul yang satu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan qiblat yang satu. Dengan tercantumnya perkara-perkara tersebut, Tuhan yang satu, Rasul yang satu, kemudian kiblat yang satu, ya, dalam hati seorang tadi akan timbullah perasaan kasih dan sayang di dalam perpaduan umat Islam dan ikatan yang satu, yaitu ikatan apa? Ikatan ukhuwah Islamiyah, yaitu persaudaraan dalam agama Islam. Firman Allah Ta'ala, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum, surah Al-Hujurat. Sebenarnya orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara, maka damaikanlah di antara dua saudara kamu yang bertelingkar. Jadi kita umat Islam ini, ya, dituntut untuk mendamaikan, ya, mendamaikan. Kenapa Islam itu adalah agama yang damai? Kok makin belajar Islam, kok makin kuat gaduh? Ini apa ini? Kok makin belajar Islam, kok makin kereng, makin keras, makin kasar? Bukan? Kok makin belajar Islam, kok makin kucar-kacir persaudaraan, perpaduan, jamaah, ahli Korea, masjid, suro. Ini macam mana patutnya bila makin mendalami agama Islam, ia makin kukuh, makin bersatu, makin berpadu. Tengok ulama-ulama dulu, Masya Allah, tak ada masalah kan? Daripada utara tanah air sampai selatan tanah air, Nusantara ini kan, Malaysia, Indonesia, Sabah, Sarawak, Thailand, ya, hebat ulama dulu, ya. Orang Melayu sehingga hebatnya itu Syekh Hisham Kamil, seorang doktor Al-Azhar. Dia pernah sebut pada anak-anak muridnya, apa dia kata? Dia kagum dengan usaha ulama terdahulu, pendakwah yang berdakwah di tanah Melayu, dia kata. Kenapa? Sebab bangsa Melayu, bukan Arab. Al-Quran bahasa Arab, Rasul bangsa Arab. Tetapi bagaimana bangsa Melayu ini sehingga dilihat bangsa yang sangat beradab, sopan santun. Kan ada lagu itu. Sopan santun, budi pekerti, mulia, kan? Orang Jawa cakap apa? Toto kromo nih. Sopan santun, berbudi bahasa. Cara jalan kalau di depan orang tua, cara hormat orang tua, bagi salam, senyumannya, cara muamalahnya, komunikasi, interaksinya, sehingga kalau masa di Mesir, Malaysia, ahsanun nas. Bila sebut Malaysia, Malaysia, ahsanun nas ini apa? Manusia yang terbaik. Manusia yang terbaik, ya. Macam mana boleh menjadi budaya, akhlak, budi bahasa, sopan santun itu boleh terjelma dalam kehidupan, sedangkan Arab, orang yang awal lagi, lebih dahulu menerima kehadiran Rasul berbanding tanah Melayu. Kan, kalau dikira dekat, orang Arab lagi dekat, tapi sebagian kasar-kasar kan. Tuh. Tapi bangsa Melayu, tengok, ya, sopan santun, sehingga disenangi
Jadi maknanya apa? Ini sudah pasti mujahadah perjuangan ulama-ulama dahulu dengan penuh hikmah dan bijaksana membentuk, melentur akhlak pribadi bangsa Melayu sehingga terjelma dengan kelakuan yang sangat mulia, yang bagus. Nampak cerminan akhlak Islam itu ada. Apa rahsianya? Tadi itulah agama, akhlak, iman dan akhlak tadi itu. Adik Bilal ingat ya? Masuk tu? Oh belum. Okey. Jadi maksudnya apa? Maksudnya tuan-tuan, usaha ulama-ulama terdahulu, para dai, para pendakwah terdahulu, jangan pernah sekali-sekali kita pertikaikan. Jangan sekali-kali kita persalahkan. Sebab apa? Sebab mutakhir ini sudah ada mula golongan-golongan yang muda-muda ni dah mula mempertikaikan. Ada satu ceramah dekat Masjid Sungai Buaya. Lepas penceramah tu balik dia singgah terjemputan sahabat saya. Dia singgah makan-makan, sambil makan-makan sembang. Apa disebut? Dengan sombongnya, bagi saya sebut sombong, dia kata ulama-ulama dahulu yang dakwah di Nusantara banyak salah dalam uslub dakwah mereka. Banyak salah. Mereka banyak mengajar ajaran sesat. Yang menyeleweng. Tak ikut Quran dan sunnah sebetulnya. Masya Allah. Ini bahaya ni tuan-tuan. Yang mudah-mudah menyesatkan ulama dahulu. Kalau ulama-ulama dahulu dipersalahkan ya tuan-tuan, apa barang? Inilah golongan yang sombong, yang makin belajar makin mengorak-ngarik ini yang saya sebut ni. Dia bukan makin menyatu padukan, tetapi makin mempertikai, mempersalah dan membawa agenda baru, memaksa seolah-olah orang terima pembawaannya itu dan meninggalkan yang dahulu. Gitu. Sehingga sampai di antara mereka menolak mazhab. Menolak mazhab. Sampai ada yang lebih kurang ajarnya, Imam Syafi'i tak disebut Imam Syafi'i, Syafi'i aja. Syafi'i aja, tak sebut imam, tak ada hormat langsung. Ini bahaya. Ini sangat bahaya. Tuan-tuan, ulama mazhab seperti yang saya sebut tadi, itu dalam lingkungan 300 tahun selepas Rasulullah. Mereka itu semua dalam kategori ulama salaf. Jadi maknanya ulama salaf bermazhab. Jadi yang tak bermazhab tu ulama mana? Kalau katanya ikut ulama salaf bermazhab. Kan? Kita ikut salaf bermazhab. Sudah. Ada bilang? Terus. Okey. Jadi ulama salaf dia bermazhab. Maka mana-mana yang mendakwa kita ikut ulama salaf, Quran dan hadis sahaja, sebenarnya dia tidak mengikut ulama salaf. Dia tidak mengikut ulama salaf. Ulama salaf bermazhab, dan adab dan akhlak ulama salaf walaupun berbeza pandangan anak murid dengan guru, mereka saling menghormati dan meraihkan. Tengok Imam Syafi'i dengan Imam Ahmad ibnu Hanbal. Dan Imam Ahmad ibnu Hanbal anak muridnya, Imam Syafi'i gurunya. Tak ada masalah. Yang boleh datang ziarah rumah Imam Ahmad ibnu Hanbal. Waktu bila dihidangkan makan, makan. Anaknya perhatikan dia, anak Imam Ahmad ibnu Hanbal. Makan. Banyak dia makan. Semua disentuh dimakannya. Heran. Bila ditanya timbul perasaan kan, kok imam ulama hebat kok macam ini makannya, gitu kan. Kalau bahasa gitu kok
pompaan bahasa tempat saya lah, mangan pompaan, ya. Jadi disampaikan, ya, disampaikan kepada bapaknya. Imam Ahmad tanya pada Imam Syafi'i dengan penuh adab. Imam Ahmad Ibn Hanbal dia tidak komen, itu adab. Dia tak komen. Tok guru dia tak komen. Ya, dia tahu kerana orang alim. Maka bila ditanya oleh anaknya, ya, dia pun tanya nak dapatkan secara jelas apa alasan, apa jawab Imam Syafi'i bila ditanya, ya, kenapa Tuan Syekh, Tuan Guru makan semua lauk-lauk dengan banyak, ya, sehingga pelik, macam kalau bahasa kita kelaparan ke, lapar sangat ke? Imam Syafi'i jawab apa? Aku tak lapar, tapi apa, ya, makanan yang dihidangkan oleh ulama, makanan yang dihidangkan oleh orang alim itu banyak keberkatannya. Oleh sebab itu aku makan semua yang dihidangkan, moga-moga aku dapat keberkatannya. Itu dengan anak murid lu. Tu tuan-tuan, tengok ulama salaf mengajar adab, ya. Tak ada saling menyalahkan, ya. Tak ada lah nak, kenapa Imam Syafi'i kau macam itu, patut dia, ya, makan sikit-sikit sudahlah kan. Ini semua dia makan, aku dah rasa cuak dah dengan, yalah, walaupun guru kan, walaupun untuk guru aku kan. Ini bahasa-bahasa orang angkuh ni. Bila sekali dia hati dia sudah begitu, dia tak ada berkah dah. Tapi tengok tawaduknya Imam Syafi'i. Sekalipun Imam Ahmad Ibn Hanbal tu anak muridnya, ya, rupanya begitu. Oleh kerana anak murid itu alim sehingga dia pendiri mazhab Hambali, maka dia ambil barakah makanan tadi itu. Itu akhlak ulama salaf. Tak ada nak diperdebatkan isu khilaf. Tu tuan-tuan. Oleh sebab itu kalau kita nak, ya, membina kesatuan, perpaduan umat Islam, ya, jangan kita mudah suka asyik pertikai sana pertikai sini. Raikan perbezaan pendapat, ya. Kalaupun kita tak sependapat, kita diam ajalah, kan. Kita diam aja. Kita contoh mungkin tak sependapat nak wirid ramai-ramai, wirid dengan nada jahar, nada keras, diam ajalah. Itu je, kita diam ajalah. Sebab apa? Sebab meraihkan orang-orang yang wirid jahar itu ada sandarannya. Kana fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itu sahih itu. Ya. Wirid jahar ini ada pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu dalam hadis Bukhari itu. Kan? Jadi mana ada yang beramal gitu. Kalau yang tak beramal, diam ajalah. Kerana apa? Kerana persaudaraan itu lebih utama untuk dijaga berbanding untuk memperbesarkan perselisihan perbedaan pendapat. Jadi kalau betul-betul orang Islam, dia fa'aslihu bain akhawaykum, dia akan memperbaiki, akan menjaga persaudaraan. Jadi atas dasar itu takkan mudah-mudah untuk sikit nak menyutik atau mengusik perkara-perkara khilafiyat, perbezaan-perbezaan. Kenapa? Dia khawatir akan menjauhkan persaudaraan. Gitu. Sebab itu ulama dahulu yang berdakwah sangat bijak. Di Nusantara ni majoriti mazhab Syafi'i. Kalau anda kata bercampur baur, bercampur aduk mazhab tu mazhab ini, yo murad marid, kucar kacir. Contoh tuan-tuan, bacaan Quran, kan? Quran ada berapa qiraat? Biasa yang masyhur 7 qiraat kan? 7 qiraat. Imamnya banyak, ya. Kita bacaan kita biasanya apa? Yang kita baca selalu ni Hafs, Imam Hafs an Asim. Itu masyhur. Ya. Cuba bayangkan, imam kita ikut sukalah. Kita nak ikut apa, imam mana? Kan? Cuba bayangkan. Tidak dipersatukan dengan satu cara bacaan. Jadi kita boleh tahu tak orang ni baca betul tak betul? Kita pun boleh tahu tak bacaan kita ni jelas tak jelas? Kerana kita nak rujuk pun susah. Kan, kita contoh kita baca macam ini, kita nak rujuk pada dia. Salah tu, salah. Sebab apa? Rupanya dia cara baca ikut imam lain. Lah, kita dah pening dah. Jadi mana yang betul?
Jadi tengok, bila dipersatukan imam bacaan Quran yang kita ikut, tengok semua boleh baca sama. Jadi tuan-tuan kalau saya ada baca salah, tuan-tuan boleh tahu, salah tu Ustaz, bacaan cara macam ini, baca begini. Jadi kita mudah memperbaiki. Bab Imam Hafs an Asim ini sendiri pun, kita belajar tak habis-habis lagi. Masih ada banyak lagi kesalahannya, yang tak sempurna lagi bacaan, kan? Gitu. Jadi kalau andai kata yang ini pun kadang masih susah kita nak memperbetulkan bacaan kita, bayangkan kalau tidak dijaga, tidak dipersatukan cara bacaan, bebas siapa-siapa nak. Jadi kita macam mana kita nak rujuk? Ya ngawur aja bacanya. Gitu. Tak ada disiplin bacaan. Bila tak ada disiplin bacaan, susah. Apatah lagi tak ada disiplin bacaan, kita merasa kita yang betul, menyalahkan. Kau baca kau tak betul, baca kau salah. Ini salah, yang cara aku betul. Ini bahaya. Oleh sebab itu, kalau kita menghayati innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, kita ada satu tanggungjawab besar menjaga perpaduan, kesatuan ummah, persaudaraan Islamiah. Itu lebih besar daripada kita sering menyentuh perselisihan, perbezaan pendapat dalam fiqh, dalam bab ilmu, dalam bab hukum hakam agama. Itu. Baik. Mengukuhkan keyakinan manusia kepada beragama. Macam mana? Jangan ke mana-mana. Jumpa saya pada bulan akan datang, insya-Allah. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasallam. Allahumma inna nasta'udzinuka ma 'allamtana farudduhu ilaina 'inda hajatina ilaihi wa la tunsinahu rabbil alamin walhamdulillah rabbil alamin.